بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين اللهم آتنا أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها أمين اللهم أمين أما بعد Alhamdulillah, semua alhamdulillah para tetamu pada program kita ini program malam Sabtu kita mengaji tentang Hidayatul Subian Tarbiyatul Aulad iaitu bagaimana kita membimbing anak-anak kita apakah panduan yang patut kita berikan pada anak-anak kita Alhamdulillah Allah memberi kepada kita keizinan pada setiap Sabtu malam minggu kita ada ruang untuk mempelajari sedikit daripada mas sedikit daripada masuliyah yang Allah Taala berikan kepada kita suatu bebanan suatu tanggungjawab yang kita kena tunaikan. Alhamdulillah alhamdulillah sumalhamdulillah Uh, antum sekalian para penonton dan para pendengar adalah tetamu kehormat kami Pada uh, bicara tentang Hidayatul Subian ini Alhamdulillah Kita menyambung daripada kitab kita ini Hidayatul Subian Masih di bawah kita bersalah Macam biasa saya ulang Kitab ini kita jadikan teks Artinya bukan semua perkara kita ambil secara 100% ada juga kita merujuk daripada tulisan-tulisan yang lain. Tapi teks kita di sini. Kita pertama sekali ikhwan telah berbincang tentang makna salat menurut bahasa, menurut istilah. Telah kita bincangkan. Dan juga telah kita bincangkan kedudukan salat itu sebagai satu ibadah tunjang yang duduk pada rukun kedua daripada rukun Islam. Dan kita juga telah membincangkan beberapa perkara asas iaitu sebelum kita masuk kepada salat sekurang-kurang ada empat perkara yang mesti kita selesaikan dalam diri kita sebelum kita masuk kepada kepada makna salat. Dan ikhwan pada waktu ini mari kita menyambung sedikit daripada perbincangan kita di bawah kitab ini kalau yang di sini muka surat ke-8 muka surat ke-8 penulis kata Salah ini suatu kitab pada menyatakan hukum sembahyang bagi siapa-siapa yang ada kitab ni dalam tulisan Melayu tulisan rumi mungkin muka surat kita berbeza tapi tajuk dia sama cari tajuk dia Salah Ha, macam buku Kak Noh tu kalau Kak Noh ada. Kak Noh punya buku terjemahan. Ha, mungkin muka surat berbeza tapi Kak Noh masuk kepada tajuk dia. Iaitu kita Usalah. Ini suatu kitab pada menyatakan hukum sembahyang. Bermula makna sembahyang pada syarak iaitu aqwalun wa af'alun muftatahatun bitakbiri wa mukhtatamatun bitaslimi bishara'ita makhsusatin artinya beberapa perkataan dan beberapa perbuatan yang dimulai akan dia dengan takbiratul ihram dan disudahi akan dia dengan salam dengan beberapa syarat yang tertentu melihat kepada tajuk itu kita telah pun menghuraikan makna apakah aqwalun apakah af'alun muftatahatun bitakbir wa mukhtatamatun bitaslim telah pun kita huraikan maka perkara yang kita nak masuk malam ni iaitu pada perkataan bisyara'ita makhsusatin bahawa sembahyang itu ada syarat yang tertentu itu pada perkataan bisyara'ita makhsusatin maka penulis rahimahullahu taala dia menyatakan bermula syarat wajib sembahyang itu lima perkara dengan makna kata sebagai ibu, sebagai bapa, sebagai ketua keluarga. Apabila kepada anak-anak kita, keluarga kita ada syarat ini. Bermakna kewajipan mereka sembahyang itu telah berlaku. Dan kalau mereka itu masih di bawah zimah kita, di bawah tanggungan kita, jaminan kita, maka berkewajipanlah kepada kita untuk memberi ingat pada mereka. Apakah yang penulis kata dengan lima perkara itu? Pertamanya dia kata, Islam. Keduanya, akil. Ketiganya, Balir. Orang Islam. Kedua, anak kita, akil, Sempurna akal, tak cacat. Akal dia mau sempurna. Dia tak mau 70% sempurna. 30% tak sempurna. Yang tu dipanggil tak sempurna. Bila kata akal, keseluruhannya kamil. Akal itu sejahtera, sempurna, selamat daripada gangguan akal. Dan yang ketiga, balik. Anak kita cukup umur. Keempatnya, suci daripada haid dan nifas. Ini khusus untuk anak perempuan kita. Ataupun untuk isteri kita. Kelimanya, masuk waktu. Jadi, bila orang bang saja ikhwan, Orang bang saja bang subuh ke, bang lohok ke, asak, maghrib, isyak. Kita ada anak ataupun kita ada adik, ada kakak yang mereka itu di bawah zimah kita. Di bawah jaminan kita. Kita tanggung apakah mereka. Mereka duduk sekali dengan kita. Keselamatan mereka atas kita. Nafkah mereka di bawah kita. Maka kita berkewajipan. Bila orang bang sahaja kita tengok keluarga kita itu Islam. Akil, balir, Anak perempuan kita, adik-adik kita Tak ada pun kedatangan haid dan nifas Kemudian Masuk waktu sembahyang Maka Berkewajipalah kita beramal dengan ayat Allah Ta'ala Wa'mur ahlaka salah Dalam surah Taha Allah kata suruhlah keluarga engkau Dengan sembahyang Maka kenalah kita menyebut wa'mur Wa ahlaka bis salah wastabir 'alaiha dan sabak maka kena suruh depa sembahyang bukan tengking bukan jerkah suruh suruh dengan suatu prinsip yang mauqif kita jelas sabak kita jelas ketetapan prinsip kita jelas kita tegas terhadap perintah suruh depa sembahyang kerana telah ada pada diri mereka itu bisyara'ita makhsusatin bishara'ita dibaca dengan plural bermakna bukan satu syarat mereka telah memasuki syarat-syarat yang syarat ini pula makhsusatin syarat yang khusus siapa yang orang yang tak wajib sembahyang orang yang keluar daripada syarat ni Masa orang bang dia bukan Islam lagi dia masih lagi orang bukan Islam maka Tuhan tak mau terima sembahyang dia dan dia tak perlu sembahyang pun Kenapa? Kerana Tuhan mahu keislaman dia. Syarat wajib semayang adalah Islam. Yang kedua, aqil balil. Tidak ada gangguan haid, tidak ada gangguan nifas. Haid, ialah mungkin boleh sorok. Tapi nifas tak boleh sorok. Nifas berkaitan dengan bersalin, wiladah. Dan masuk waktu. Kalau anak tu laki-laki, lagilah senang. Dia tak ada haid, dia tak ada nifas, masuk waktu. Maka ber, berkewajipan kita, mas'uliyah kita, responsibility kita, bertanya pada anak kita, kenapa abang tak sembahyang lagi? Dia kata, saat lah ya. Kita tanya, saat itu kenapa? Dia kena bagi alasan, sebab hukum wajib dah datang. Dan ayat Quran pula menyebut, wa'mur ahlaka bisalah. Bila masuk waktu, syarat wajib tu ada Allah sendiri kata wa'mur ahlaka bisalah suruh keluarga engkau semayang maka kita kata anak-anak kita isteri kita pergi semayang kalau dia kata dia tak mau semayang lagi dia kena bagi satu alasan kenapa dia tak mau semayang lagi kerana kewajipan semayang dah datang pasal apa tak mau semayang lagi dia dia kena bagi alasan yang ma'zur dia itu yang syar'i keuzuran dia itu dapat diterima di sisi agama. Dia kata, ayah, abang baru balik sangat letih. Peluh pun tak habis lagi. Sekejap kalau abang terus pergi basuh muka, abang takut pitam. Ha, mana sabar. Tak apa, rehat sekejap 2-3 minit. Bagi hilang peluh sekejap. Uh, isteri kita kata setelah abang ni kain tak habis lagi nak lipat itu itu tidak syar'i sebab kain boleh lipat lepas semayang semayang bukan 30 jam sah saja. Maka kena bagi satu alasan. Anak perempuan kita kenapa tak semayang lagi? Uh, ah ni layah uh, tak ada layah lah nak jawab WhatsApp. Tak tak boleh. Sebab ada perintah Allah wa'mur ahlaka bisalah. Maka ibu kalau tak buat demikian, bapa tak buat demikian bermakna kita telah pun menyia-nyiakan tanggungjawab dan kita berdosa. Kita kena jawab dengan Allah kenapa semayang itu keluarga kita tidak tegakkan? Mereka boleh tak semayang sekiranya syarat wajib ni tak kena pada mereka? Anak perempuan kita, isteri kita, adik-adik kita tak semayang. Pasal apa? Ada ada kedatangan haid. Ha, betul. Maka semayang tu jadi pula salah. Tak semayang tu betul. Kerana ada ada haid. Tapi yang biasa-biasa ini. Maka kalau kerja dia buat itu, tak menghalang dia. Dia tinggal kerja tu tak membawa mudarat pada dia. Maka kita ajak dia tinggal kerja tu pergi sembahyang. Kecuali kalau dia tinggal kerja tu dengan dia tinggal kerja tu dia menanggung mudarat. Ada akan berlaku sesuatu uh, mafsadah katakan. Satu kerosakan, satu kehancuran, satu kesusahan yang dia akan tanggung. Dan kesusahan itu membawa beban yang besar pada dia maka dia boleh dia boleh apa dia dia boleh tak semayang dulu kemudian dia semayang balik maknanya waktu tu masih ada kerana suatu ma'zur keuzuran itu besar maka dia boleh menundakan semayang tu tapi kalau tak ada apa-apa maka dia kena dia kena sembahyang lepas tu penulis menyatakan kepada kita ikhwan apa penulis kata penulis kata kepada kita bermula syarat sahnya itu sembilan perkara dah kita dah ada uh, dah ada syarat wajib semayang, kita pun semayang alhamdulillah maka nak tahu semayang kita itu sah ke tak sah takbiratul ihram kita itu diterima tak sebagai semayang rokok kita bacaan kita sampai bagi salam Di, sah tak sah bermakna apa sah bermakna kita telah menunaikan tanggungjawab guguklah dosa itu makna sah tak sah bermakna walaupun kita dah semayang tak sah kita dihukum dengan hukum orang yang belum sembahyang. Itu makna tak sah tak diterima. Penulis kata ini penting kerana ini berkaitan dengan syara'ita makhsusah. Kalau lima syarat tadi syarat sah sembahyang, sembilan lima syarat tadi wajib sembahyang, sembilan ini sah sembahyang. Pertama penulis kata. Pertamanya Islam. Keduanya akil, Ketiganya, balir. Keempatnya, suci daripada haid dan nifas. Kelimanya, masuk waktu. Eh? Saya tersilap. Nah? Pertamanya, Islam. Keduanya, akil. Ketiganya, suci badan daripada hadah kecil dan hadah besar. Keempatnya, suci badannya dan pakaiannya dan tempat sembahyangnya daripada najis yang tiada dimaaf akan dia. Kelimanya masuk waktu. Keenamnya mengadap ain kiblat. Ketujuhnya menutup aurat. Kedelapannya mengetahui akan kaifiat sembahyang. Kesembilannya menjauhi daripada barang yang membatalkan akan dia. Barang yang membatalkan akan dia sembilan perkara. Dah, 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 ada syarat wajib semayang, kita pun dah start Allahu Akbar, takbiratul ihram masuk dalam sembahyang. Kita pun dah bagi salam, dah habis dah. So kita nak tahu semayang kita tu sah ke tak sah, diterima ke tak di, di sisi hukum pekah, maka lihat. Masa semayang tadi, Islam ke tak? Akhir ke tak? Balir ke tak? Da? Dalam kelihatan, tiga-tiga ni ada. Keempat, apa dilihat apa pertama Islam kedua akil ni syarat sah sembahyang pertama Islam kedua akil kedua akil Balik, balik tak masuk dalam syarat asah semayang. Balik masuk dalam syarat wajib semayang. Artinya, orang yang tak balik, dia semayang, semayang dia sah. Dia tak semayang, tak berdosa. Dia semayang, sah. Berbeza orang yang orang gila, orang yang akil. Akil ni orang yang apa? Akil elok. Maka orang gila, dia tak wajib semayang. Dan kalau dia semayang pun, tak sah. Kenapa tak sah? Kerana syarat sah semayang itu akil. Maka orang yang tak balik, dia tak wajib semayang. Tapi kalau dia semayang, semayang dia sah. Kerana Balik tak masuk dalam syarat sah sembahyang. Dia masuk dalam syarat wajib sembahyang. Yang kemudiannya, suci badan daripada hadah kecil dan hadah besar. Sebab kita sembahyang, kita sembahyang itu, kita tak tangguh hadah besar dan pada diri kita pun tidak ada hadah kecil. Kalau tengah sembahyang itu, kedatangan hadas kecil maka sembahyang kita tak sah. Ke keempat suci badan, badannya dan pakaiannya dan tempat sembahyang daripada najis yang tiada dimaafkan dia. Ada walaupun dia hukum najis tapi dia dimaafkan. Maka di diterima sembahyang kita sah. Kenapa ini nanti saya akan berikutnya akan diterangkan sikit apa dia ikhwan najis yang dimaafkan ini apakah suatu kepentingan dalam solat ada ikhwan dia ada hikmah dan dia ada falsafah yang besar kenapa najis itu dibagi pada dua najis yang tak dimaafkan dan najis yang dimaafkan dia tetap hukum najis tapi dimaafkan jatuh sikit tak cicak yang kering atas ya, baju kita jatuh sikit kita tempih dia macam tu. Dia tetap najis. Tapi dia masuk dalam yang dimaafkan. Darah nyamuk yang sikit. Bukan darah satu baldi, sikit. Darah lalat ke nyamuk ke pijak ke, sikit. Dia tetap darah, darah tetap najis, tapi dimaafkan. Kita boleh teruskan sembahyang tu. Nanti ada hikmah dia. Kemudian apa lagi ikhwan, badan kita, pakaian kita, tempat kita sembahyang selamat badan pakaian badan badan lah. badan dalam ni pakaian di atas badan badan dan pakaian tempat kita sembahyang lantai sejadah kesemua itu selamat daripada najis masa kita sembahyang masuk waktu sembahyang fardu dalam waktu dia kita menghadap ke arah kiblat kita tutup aurat elok dan kita tahu kaifiat semayang, cara nak semayang, dan selama kita semayang, kita menjauhi perkara yang membatalkan semayang dengan sungguh-sungguh. Maka sahlah semayang kita, ikhwan. Maka sahlah semayang kita. Baik, ikhutul iman, para penonton yang dirahmati oleh Allah. Cuba kalau buku kita ni, cuba kita alih sat pada muka surat ke-15. Kita alih sat pada muka surat ke-15. Kita telah tahu takrif sembahyang, kita telah tahu takrif sembahyang menurut bahasa dan istilah. Kita telah tahu nilai sembahyang, kita telah tahu uh, apa lagi yang kita tahu? Pembahagian ibadat, kedudukan ibadat, kita telah tahu adab nak sembahyang, perkara-perkara penting tentang sembahyang. Dan kita pun dah tahu dah syarat wajib sembahyang dan syarat sah sembahyang. Sekarang ni pada muka surat ke-15 saya nak memadukan pengetahuan kita itu dengan perkara ini. Penulis menyatakan babun fi arkanis salah. Tajuk dia bab ini suatu bab pada menyatakan segala rukun sembahyang. Bab dia. Kalau Kak No, buku terjemahan tu tengok bab dia Kak No. Kita punya tajuk tu tak sama. Kita punya muka surat tak sama. Tajuk sama bab tentang rukun sembahyang. Dengar. Eh? Ini suatu perbandingan untuk dapat kepahaman. Penulis kata bermula rukun sembahyang itu 13 perkara. Ini di atas pandangan penulis. Ada ulama kata rukun sembahyang 17. Ada ulama lain kata 21. Macam dalam mazhab Abu Hanifah. Semua itu tak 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 ada hal sangat. Pertama dia kata. Rukun sembahyang pertama niat dengan hati, keduanya takbiratul ihram, ketiganya berdiri betul, keempatnya membaca Fatihah, kelimanya rukuk, keenamnya i'tidal, ketujuhnya sujud, kedelapannya duduk antara dua sujud, kesembilannya membaca tahiyat akhir, kesepuluhnya selawat akan Nabi pada tahiyat akhir, kesebelahnya duduk bagi keduanya. Duduk bagi keduanya maksudnya masa baca tahiyat posisi kita duduk. Masa bahasa selawat dalam tahiyat posisi kita kena duduk. Bertinggung tak mau berdiri tak mau. Kedua belahnya memberi salam. Ketiga belahnya hanya tertib pada kebanyakan rukun yang tersebut itu. Baik, sekarang ikhwan saya nak membawa saya dan antum sekalian memadukan perkara ini. Apakah kita punya panduan ikhwan? Begini. Kita kena mengimbau balik kepada memori kita tentang pelajaran kita yang tidak lama dulu. Apakah makna salat pada sudut bahasa? Apakah makna salat pada sudut istilah? Apakah nilai salat di sisi Allah bila kita salat, bagaimana Allah memandang kita. Kesemua itu kita kena padukan untuk mendapat suatu kepahaman. Bahawa sembahyang itu berkaitan dengan ketundukan niat, ketundukan perkataan, ketundukan perbuatan. Yang kesemua ketundukan ini dia kena start dengan takbiratul ihram. Maka berakhirlah dia dengan salam. Dan kesemua ketundukan itu dianggap tidak ada erti. Dianggap macam tak diterima. Sekiranya lima syarat wajib itu, lima syarat wajib semayang itu tak dipenuhi dan sembilan syarat sah semayang tak dipenuhi. Kita masuk ajar semayang, ingat balik semayang itu adalah doa dan apa apakah nilai doa? Doa adalah ibadah. Dan ibadat itu kerendahan hati, ketundukan hati, penghinaan hati. Kita menghinakan diri kita untuk membuktikan obodiah kita pada Allah. Dan kita datang kepada Allah Ta'ala ini ikhwan, bukanlah kita datang dengan begitu sahaja. Kita nak tunduk diri kita pada Allah Ta'ala ini, kita tunduk dengan ikhlas. Kita tunduk diri kita pada Allah Ta'ala ini dengan asidku. As dengan apa? Dengan pembendaran pembenaran. Bukan dengan kepalsuan, bukan dengan tipu. Dan kita tunduk pada Allah Ta'ala ini dengan apa ikhwan? Dengan hub. Kita menzahirkan kecintaan kita. Dan kita tunduk ni dengan apa ikhwan? Dengan mutaba'atun Nabi. Kita step by step. Kita tak mencipta ketundukan. Kita hanya itibar. Kita hanya ikut cara Nabi tunduk pada Allah. Kita tunduk pada Allah. Sebab itu ibadat itu tak akan diterima tanpa ikhlas, tanpa ikut Nabi dan tanpa hub. Kalau kita boleh semayang, ikut Nabi betul dah. Ikut-ikut semua cara Nabi. Daripada takbir, bagi salam, semua ikut cara Nabi. Tapi ikhlas tak ada. Tak diterima juga. Kita semayang. Tapi dalam hati kita ni hub. Tak ada hub. Tak ada mencintai semayang tu. Mencintai perbuatan Nabi tak ada kita mencintai ketundukan pada Allah bermakna tak ada hudurul qalb penyertaan hati tak ada pun tak akan diterima jadi ikhwan ketundukan itu bila kita lihat kepada rukun semayang ni rukun semayang tu ada 13 dia start dengan apa ikhwan kita fokus pada perkataan niat dengan hati satu dua takbiratul ihram tiga berdiri betul tiga ni tiga rukun yang awal ni niat takbiratul ihram berdiri betul ataupun kita boleh baca niat berdiri betul takbiratul ihram atau kita boleh baca berdiri betul niat takbiratul ihram penulis membaca dengan niat takbiratul ihram berdiri betul Tiga benda ni, ikhwan, dia dikatakan bidayah as-salah. Dialah permulaan yang awal kepada salat. Bidayah. Permulaan. Jadi, ikhwan, apa yang akan kita dapat di ujung nanti, kesudahan, dia bergantung permulaan. Dia bergantung pada permulaan. Semayang adalah ibadah. Apa makna ibadah? Ketundukan. Kepatuhan. Dan apa? penghinaan diri, kita merendah diri di hadapan Allah. Maka bilakah saat kita kena tunduk dan patuh menyerah diri pada Allah? Pada yang pertama lagi, apa dan niat? Kalau di situ, seorang hamba yang menghadap Allah Ta'ala tak boleh tunduk pada Allah. Ketundukkan secara, ingat balik pelajaran kita, ibadat itu terbahagi pada berapa? Ibadat hati, kalbiah, ibadat lisan, Qawliyah. Ibadat badan. Badaniyah. Dan ibadat harta. Maliyah. Maka bila kita sembahyang. Kerana sembahyang itu beberapa perkataan. Bermakna di situ ibadat apa? Qawliyah. Sembahyang itu beberapa perbuatan. Di situ ibadat badaniyah. Yang dimulai dengan takbiratul ihram. Yang perkataan itu, perbuatan itu ada bidayah dia, ada permulaan dia. Takbiratul ihram. Dan takbiratul ihram itu bukan takbiratul ihram saja. Takbir yang disertakan dengan niat. Sebab ada berapa banyak takbir dalam dunia. Ada takbir raya. Ada takbir azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Takbir. Ada takbir perang. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Walillahilham ada takbir terkejut dan ada takbir intiqalat Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar dalam semai takbir intiqalat maka Allah nak takbiratul ihram bila kita memulakan solat itu dengan takbiratul ihram bermakna dalam takbir itu telah ada suatu niat niat seorang hamba nak tunduk pada Allah nak membawa perkataannya, perbuatannya menjadi suatu nilai ubudiyah, ketundukan dan nilai penghambaan. Dia menzahirkan penghambaan daripada Allah dalam bentuk perkataan, perbuatan. Dia mulakan dengan takbir. Yang takbir itu ada niat mendekatkan diri pada Allah supaya salat itu benar-benar menjadi suatu ketundukan daripada Allah. Maka Demikian dia mempertahankan niat dia itu sampai bagi salam. Maka bila kita sebut niat, rupanya di situ ada niat solat dan ada niat supaya solat itu menjadi nilai ibadat seperti makna solat pada bahasa. Inilah bidayah yang kita kena jaga ikhwan. Yang kita nak kena bagi tahu pada anak kita. Karena itu ikhwan, hmm, karena itu Marilah kita mengimbau sedikit apakah yang disebut oleh uh, para ulama kita dalam tulisan-tulisan mereka. Kerana sembahyang itu dimulai dengan niat. Rukun pertama adalah niat. Niat ini apa kata ulama? Apa makna niat? Kata para ulama kita, an-niyatu ismun jazruhu, yakni nawa, nawaya, nawa. Fahiyat فهي التعبير عن اراده عمل الشيخ او عزم عليه. itu takrif niat menurut lugatan bahasa. Apa makna dia? Niat itu dikatakan dia adalah suatu nama. Dia adalah suatu ungkapan yang diambil daripada kata akar dia nawa. Niat. Apa dia? Dia adalah takbir an iradati amalusyaiq dia adalah suatu keinginan suatu kesungguhan so, seseorang itu untuk melakukan sesuatu itu dikatakan niat menurut bahasa niat menurut istilah niat menurut istilah ada berbagai-bagai tetapi kita ambil menurut pengertian mu'jam dulu bahasa kamus dikatakan sebagai apa dia an-niyatu an. niat menurut istilah ialah hiya in iqadul qalbi ala amalin syai atau azmul qalbi ala ada'il ibadah bila taraddudi ayat ini niat niat menurut uh, bahasa tadi apa dia ikhwan suatu kemahuan satu iradah untuk melakukan sesuatu itu dikatakan niat. Adanya kemahuan nak buat sesuatu. Bila kita teringat nak semayang saja, orang itu dikatakan telah ada niat menurut bahasa. Tapi niat menurut istilah yang kita nak pakai masuk dalam semayang ni dikatakan apa dia? Dikatakan hiya inqiadul qalbi. Dia adalah suatu ikatan hati yang kukuh. Suatu ingatan, keinginan yang kukuh, yang tersemak, terikat dalam hati untuk melakukan sesuatu. Terutama untuk menunaikan ibadat bila taradudi tanpa ada sebarang keraguan lagi dah. Bila duk ragu-ragu, dia terkeluar daripada makna niat. Bila kita terlupa apa yang kita nak buat, maka dia hilang dikatakan niat itu telah hilang menurut istilah bila kita nak buat satu benda kita jadi macam lupa jadi macam tak ingat eh aku nak buat apa tadi maka dikatakan hilang niat bila kita nak melakukan sesuatu itu terutamanya kita fokus dalam ibadat ini kita nak buat sesuatu secara iniqadul qalbi suatu ke, kebergantungan hati, suatu kecekalan hati, keyakinan hati tanpa ada ragu-ragu, memang aku nak buat ibadat ni. Aku nak tunaikan ibadat ni. Maka itu dikatakan niat yang sempurna, orang ini telah ada niat yang sempurna. Maka dengan itu ikhwan, pengertian niat ini kita nak bawa pada rukun sembahyang. Sebab rukun sembahyang yang pertama adalah niat. Ada sesuatu yang ironinya yang menariknya Imam kita Imam Syafi'i rahimahullahu taala apabila dia mengambil makna niat ini maka dia terjemahkan dengan satu ungkapan yang dipakai dalam teks mazhab Syafi'i Nawawi ulang dalam majmu' bahkan dalam semua kitab mazhab Syafi'i mengulang perkataan yang sama apa dia bila disebut niat dia nak padu dengan dua makna tadi, makna bahasa dan makna syarak. Terus dia guna perkataan, dia kata qasdu syai' muqtarinan bi fi'lihi. Di situ masuk dari segi bahasa, masuk dari segi ta'rif istilah. Apa itu ni? Imam Syafi'i kata qasdu syai'. Kita adalah hati kita. Qasad ada keinginan nak melakukan sesuatu yang keinginan itu dikatakan qasad qasad ni apa dia ikhwan qasad ini menurut perkataan dia suatu keinginan yang datang daripada naluri yang tidak datang daripada paksaan mana-mana pihak itu kata qasad yang dalam bahasa kita diterjemah dengan apa kesengajaan diterjemah dengan kesengajaan kesengajaan. Kalau kita tengok muka surat ke-16 lah itu, penulis ada sebut pada yang dikasatkan dengan dia memperbuat sembahyang jua. Kesengajaan kita. Pasal tu oh, kita lama-lama dia akan guna perkataan uh, sengaja kita niat. Sahaja aku sembahyang. Sahaja tu dia nak terjemah makna kasat. Apa makna kasat? Sahaja. Sengaja aku sembahyang. Apa makna sengaja? Siapa pun tak paksa aku. Dia main pada diri aku. Kerelaan aku. Maka qasdu syait suatu kerelaan yang datang daripada hati, naluri kita. Kerana kita memahami nilai sembahyang, kedudukan sembahyang. Kita tahu makna niat. Dengan rela hati, kita bawa diri kita, ruh kita, akal kita, emosi kita, tubuh badan kita, menghadap Allah Ta'ala. Yang kesengajaan itu dia muqtarinan bi fi'lihi muqtarinan bermakna dia edpa dengan perbuatan dia edpa. kenapa dia kena edpa? kerana dia nak memasukkan makna niat di sudut istilah tadi apakah niat menurut istilah tadi suatu kekuatan hati kan kebergantungan hati semangat hati yang kuat nak buat sesuatu tanpa ada taradut. Berbolak balik ragu dah. Jadi masa bila betul-betul kita nak buat sesuatu tu tak ragu? Imam Syafi'i faham masa kita nak semayang. Adapun kita daripada rumah, itu memang niat menurut bahasa. Tapi bila sepanjang kita berjalan nak mai ke tempat semayang tu, niat kita boleh bertukar. Niat kita boleh jadi macam-macam. Maka dia mau kita ada satu niat yang baru kita adparkan antara niat kita dengan perbuatan kita tanpa ragu lagi dah. Dan memang kita berdiri atas sejadah, masa tu kalau kita ragu juga bermakna kita ada masalah hati. Maka dia kata, Qasdu syait muqtarinan bifi'alihi. Masa kita nak semayang itu, buktikan kita ada kesungguhan yang tak dipaksa. Sungguh kita nak semayang. Maka masa itulah kita jaga niat kita. Dan dalam banyak-banyak niat ni ikhwan, niat apakah yang kita nak kena jaga? Ah ha, ini saya nak nak masuk tadi. Kenapa tadi dalam-dalam awal kita kata tadi dia kata ada najis yang dimaafkan, ada najis tak dimaafkan. Tengok ikhwan, dalam perbahasan mazhab bila Imam Syafi'i kata niat macam tadi Mazhab lain seperti mazhab Imam Malik dia tak pakai niat lagu tu. Dia kata niat ini qasad juga, kasdu juga, kasdu syai. Hati kita naluri kita memang nak dekat diri pada Allah, tapi dia kata qasd itu taqarruban ilallah. Kita meniatkan untuk menjadikan ibadat yang kita nak buat itu di awal dia itu semata-mata nak dekat diri pada Allah. Jadi bila kita duduk atas sejadah tu Masa itulah kita telah dekat dengan perbuatan kita Orang dah azan Orang dah kamat Imam ada depan Kita makmum duduk di belakang Ataupun kita jadi imam Masa itulah kita paling dekat dengan ibadat Masa itulah kita ingatkan diri kita Nawaitu kita Buat ibadat ni untuk apa? Untuk apa? Untuk apa? Untuk apa? Betul, baru kita takbir. Allahu Akbar. Takbir itu adalah rukun yang kedua. Ataupun rukun ketiga. Tetapi, tetapi, takbir itu adalah perkara yang pertama melibatkan bacaan. Dia adalah perkara yang pertama, dia masuk ta'rih ta yang pertama tadi. Aqwalun wa afa'alun. Niat uh, semayang menurut istilah beberapa perkataan. Perkataan yang pertama ialah takbiratul ihram. Niat dua depan. Sebab bila kita niat semayang, kita belum masuk dalam semayang. Semayang masuk dengan takbir. Masuk saya semayang dengan takbir, yang takbir itu muatan dia kerana Allah. Muatan dia kerana Allah. Tengok ikhwan. Ada ulama, mereka bincang tentang bila kita niat semayang, kita kena niat sahaja aku semayang pardu sekian-sekian. Dan ada ulama' kata, itu tak niat dalam takbir pun tak apa. Sebelum takbir kita niat siap-siap. Aku semayang maghrib. Takbir saja. Kedua-dua ini ada perbincangan dia. Namun, yang kita nak fokus berkaitan dengan semayang ni, apa yang sebenarnya Tuhan nak dengan takbir tu, pertama, Tuhan nak bila kita takbir itu, kita hadir. Kita bawa hati kita. Apa yang sedang kita buat, tujuan apa yang kita buat, kita nampak apa yang kita nak buat untuk siapa kita nak buat. Itu benda penting. Apa sahaja yang menjadi perbahasan para ulama, itu dapat diterima dan tak mau terima pun tak apa. Kalau satu ulama kata ada usali, satu ulama kata tak ada usali, benda tu tak penting. Tapi yang penting apa dia? Nawai tu kita nak semayang ni. Kita nak jadi apa dengan semayang ni? Kita mau apa dengan semayang ni? Kemana nak bawa semayang ni? Pasal tu anda tengok tahap tadi. Hatta kalau kita terkena suatu najis pun. Ada ulama' kata najis tu sikit pun batas semayang. Tapi kita kita kata. Kalau najis tu sikit. Dia masuk dalam kategori dimaafkan. Tak apa. Artinya, Najis tu sendiri masih dibahas. Tetapi, ada satu benda yang ulama bahas satu mulut. Kalaulah kita semayang, tidak ada niat kerana Allah semayang tu Tuhan tak akan terima. Maka, kita selalu membawa perbincangan kita pada benda yang ada tolak ansur dan kita meninggalkan benda yang tak ada tolak ansur. Apakah benda yang tak ada tolak ansur? masa kita takbir apa nawa itu kita kita nak semayang kita ni jadi apa kita pernah niat tak dalam hati kita masa nak semayang tu supaya semayang kita terangkat setara dengan makna semayang apa dia doa apa makna doa ibadat apa makna ibadat ketundukan kerendahan hati Ubudiyah penghambaan pada Allah pernahkah kita niat lagu tu yang ni ni kalau tak ada di awal solat, solat tu tak ada nilai. Yang kalau najis ada di badan, masih ada perbahasan ulama, ada yang kata boleh, ada yang kata tak boleh. Kalau ada kata boleh, ada kata tak boleh bermakna perbahasan tu bukan muktamad. Kita boleh pilih yang mana satu. Tapi yang kita tak boleh pilih ni, yang mesti ada keikhlasan kita menghadap Tuhan. Yang ni lebih penting daripada perbahasan fikah yang ada perbincangan dia. Subhanallah, ikhwan. Kadang-kadang orang bincang tentang salat ni, ada orang semayang tak ada usali, seolah-olah macam berat semua. Tapi dia tak pernah bincang pun. Kalau semayang tu tak ada kerana Allah, confirm tak diterima Imam Ghazali kata apa, ikhwan? Dan disokong oleh ulama-ulama lain. Kalau satu orang tu sembahyang, dia tak kebir macam mana pun, tiga benda ni ada dalam diri dia, dikatakan apa? Dia bawa najis dalam niat. Subhanallah. Perkataan dia apa? Najis. Dalam kitab dia guna perkataan khaba'isu al-qalbi. Najis. Ini kita mengaji taharah kan? Taharah. Apa makna taharah? Taharah anil khabas. Kita mencari kesucian daripada najis. Ada taharah anil hadas mencari kesucian dalam bentuk hadah. Ada taharah an latil badan. Mencari kebersihan tubuh badan. Seperti potong kuku, cukup bulu ketiak, cukup bulu ari-ari, potong kuku. Ini dipanggil kita mencari kesucian badan. Kalau kita semayang, tadi tengok. Tadi ada najis betul tak? Betul najis, tak cicak. Tapi dapat tak diterima? Dapat diterima. Ini ada orang sembahyang ni tak ambil uduk. Ada orang sembahyang tak ambil uduk, ikhwan. Kenapa dia tak ambil uduk? Sebab mungkin tak ada ayat. Dan mungkin kerana apa? Mungkin kerana apa? Dia sakit. Boleh tak dia ganti dengan tayamu? Boleh. Dan antum jangan lupa, ada lagi satu perbahasan. Ada pula orang sembahyang, uduk tak ambil. Tayamu pun tak ambil. Boleh sembahyang? Boleh sembahyang dalam kisah tertentu seperti dalam riwayat Muslim mereka cari kalung Aisyah hilang cari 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 masuk waktu sembahyang sembahyang dah habis sembahyang semua jumpa kalung tu balik sampai ke Madinah sahabat jumpa Nabi sahabat kata ya Rasulullah nak tanya sikit masalah ni Nabi kata masalah apa Ingat tak masa kita cari kalung Aisyah dulu ya Rasulullah? Ha, ingat? Masa tu masuk waktu semayang. Kami ya Rasulullah, masa tu telah jadi dua kumpulan. Satu kumpulan yang uduk masih ada di badan. Lagi satu kumpulan batal uduk. Di masa tu ayat tak ada ya Rasulullah. Dan kami telah pun tanpa ayat semayang. Subhanallah ikhwan. Ya kes ini pernah berlaku. Dan mereka sembahyang. Maka lepas soalan itu dikemukakan, Allah menurunkan ayat berkaitan dengan tayamum. Kalau tak ada ayat, tayamum. Tapi yang ironinya ialah, apa dia? Bila Nabi dengar masalah ni, Nabi tak beralih kepada sahabat yang batai wuduk tu, masa hari tu, Nabi tak kata pun kamu kena pergi ulang balik sembahyang kamu. Tak kata. Terserah mayat mereka. Kenapa? Kerana suasana. Kerana kakus mereka begitu. Situasi begitu. Artinya, hak-hak pekah-pekah ni, dia mudah sangat, ya Kalau ulama' ni kata tak boleh, akan ada ulama' kata boleh. Maknanya dapat diterima pandangan itu. Macam kita semayang dalam kih apa? Dalam kita semayang, uh, kalau-kalau uh, perbincangan orang lama-lama, dia kata perbincangan dia sembahyang hormat waktu. Hormat waktu tu kadang-kadang orang sembahyang tanpa wudhu. Tanpa wudhu. Dia tak ambil tayamun pun. Boleh sembahyang? Boleh. Bukan dengan sengaja. Bukan dia saja nak buat benda tu. Kerana situasi dia, kondisi dia, itulah dia punya keadaan dia. Dan kemudian berlaku perbincangan yang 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 apa yang uh, dikatakan sembahyang hormat waktu tu dah buat dah dengan tak sempurna begitu lepas tu nak kena iadah balik dak ulang balik dak qada balik dak masih ada dua perbincangan satu kata kena satu kata dak bermakna kemudahan dari segi pekah tu ada tetapi yang ni, ni. kemudahan dari segi bila kita sembahyang tak ada niat kerana Allah tidak ada ulama kata sembahyang diterima ini lebih berbahaya daripada keadaan kedua seperti orang sembahyang atas tanah nampak macam jelek sembahyang tak ada sejadah nampak macam kotor tapi tak ada apa-apa tak ada hal tetapi kalau ada orang sembahyang dalam hati dia ada tiga najis ni Yahujatul Islam guna perkataan khaba'isul qalbi. Kenajisan hati dia. Telah bersalut hati dia dengan najis. Dan najis itu dia bawa menghadap Tuhan. Tuhan tak akan terima semayang dia. Yang ni lebih parah, ikhwan. Apa dia? Imam Ghazali kata, Al-hasadu wal-riya'u wal-ujubu. Apa dia? Hasad, riya, ujub. Yang ni tak ada ulama khilaf. Ulama zaman dulu dan saya percaya sampailah ulama di akhir zaman tak ada yang khilaf. Siapa yang bawa tiga najis ni dalam hati dia dalam sembahyang, Allah tak akan terima sembahyang dia. Tapi yang ni ni tak pernah orang bagi penekanan. Orang lebih bagi penekanan pada hukum pekah yang ada keluasan dan kelonggaran. Tengoklah macam satu orang kalau dia tangan patah lah, apalah nak semayang. Macam mana dia nak buat? sebelah tangan dia boleh sapu ayak macam biasa. Lagi sebelah patah nak buat lagu mana. Maka mula jadi perbincangan. Ha, yang patah ni sapulah tak kat mana. Lepas tu nak kena nak kena ganti dengan tayamu. Kalau dia tak buat lagu tu, kalau dia tak buat lagu tu, dianggap wuduk dia tak sempurna. Maka semayang tak dapat didirikan. Itu satu pandangan. Buka dalam Al-Muhalla. Imam apa? Al-Muhalla. Ibnu Hazmin Al-Andalusi. Ibn Hazmin Al-Andalusi. Saya, saya, kalau tak ingat saya merujuk dengan Ustaz Samsul. Ustaz Samsul Muhalla dah habis dua tiga jilid. Saya kena tanya. Ha. Al-Muhalla. Al-Muhalla Ibn, Ibn Hazmin itu tokoh mujtahid besar. Dia kata apa? Dia kata kalau tangan itu ada masalah tak boleh kena ayak maka hilang kefarduan membasuh tangan. Basuhlah tangan yang sehat. Tak payah basuh. Pasal apa? Pasal Allah memfardukan pada kita ada ukuran dia, ada takaran dia. Ada dia punya kemampuan dia, istita'ah dia. Fattakullah hamas Bermakna hukum macam tu begitu mudah, ikhwan. Dan luas perbahasan dia. Tapi itu diberatkan oleh orang. Kamu semayang duduk ni macam mana? Kita fokus semayang duduk tu seolah-olah kawan tak semayang lagi bagus ini saja-saja duduk tak boleh ni, kena berdiri dulu. Kalau berdiri nampak macam nak tumbang baru boleh duduk. Dia tu kata, saya ni kalau dah tumbang baru boleh duduk, baik tumbang tu Kita bagi berat pada benda yang memang ada keluasan. Dan kita tak memberatkan benda yang tak ada keluasan. Bila kita semayang dengan riak, dengan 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 hasad dengki, semayang dengan ujuk, confirm Tuhan tak terima semayang. Maka begitulah ikhwan, kita belajar bab ni, sampai kita tak tahu keutamaan niat itu berada di arah mana dia. Mahallah mana dia. Mahallah bermakna tempat niat kita betul-betul nak dituju di mana. Ya subhanallah. Macam satu orang ambil uduk, mazahat Abu Hanifah. Boleh baca dalam uh, Ibn Rushdi, Bidayatul Mujtahid. Dia mewakili mazahat Imam Malik. Basuh muka, masa ambil uduk, basuh muka. Kawan tu basuh uduk, ambil muka. Basuh muka, ambil uduk Basuh tangan Tiba-tiba baru teringat Allahuakbar Tak niat lagi, tak niat uduk Balik pada fik. Kalau fik dalam mazhab syafi'i Apa jadi dengan uduk dia? Tak sah lah Tapi Imam Ibn Azmi Kata dalam mazhab Imam Abu Hanifah sah Kerana apa sahaja perbuatan kita Ibadat, tapi dia menyerupai Pembersihan, dia tak perlu niat pun bila kita basuh muka tu, ada dua benda nampak. Satu, membersihkan muka. Kedua, perbuatan tu nak semayang. Niat tak, tak apa. Kita sah dah untuk lebih semayang. Maknanya mudah, ikhwan. Eh Kenapa yang tu kita pergi gantung sampai jadi berat? Sebab kawan tu dah semayang nak kena kodok. Yang benda yang mesti kita bagi perhatian. Kita tak bagi pun perhatian. Peradaban solat. Tak bagi pun perhatian. Kalau bagi perhatian pun tak sekeras bab ni tak sekeras bab ni. Katalah ada orang semayang subuh. Masalah semayang subuh. Rekat kedua. Sami Allahu liman hamidah rabbana walakal hamduh. Orang angkat tangan. Allahumma dina fi hadai. Ada satu orang dia lurus tangan. Dia tak angkat tangan. Kita punya bagi perhatian pada bab tu seolah-olah itu penentu Tuhan terima tak semayang dia. Sedangkan ada perbahasan. Tak payah pergi mazhab-mazhab lain. Ada mazhab tak ada kunut. Tak payah pergi mazhab tu. Ambil mazhab yang kata ada kunut. Contoh siapa dia? Ambil Imam Ghazali dah. Dalam Bidayatul Hidayah. Imam Ghazali di antara orang yang bagi patua. Bila baca kunut. Jangan angkat tangan. Tak perlu angkat tangan. Itu pandangan peribadi dia. Itu pandangan pribadi dia. Pandangan ulama lain, bila baca kunut subuh, angkat tangan. Cuma jangan sapu muka saja. Sapu muka tu bida'ah dan kerja orang bodoh. Sebab tak ada pun lepas baca doa kunut, pergi sapu muka. Imam Ghazali kata bukan sapu muka, tangan pun tak payah angkat. Yang sunahnya baca doa kunut, bukan pergi angkat tangan. Artinya, kalau orang tu semayang subuh, dia baca kunut tak angkat tangan, atau dia baca kunut tak agak jangan itu bukan penentu sembahyang dia diterima tu dah tapi yang tu tu difokus dibincang disaminarkan duduk dalam satu patua bincang-bincang seolah-olah itu penentu sembahyang dia yang penentu sembahyang ni Tuhan terima ke dah bukan itu ini keikhlasan dia tak karuk diri dia kepada Allah masa semayang tu ada ke tak ada? Itulah yang dimaksudkan dengan niat dia sebagai bidayah kita masuk dalam dalam solat ikhwan. Pasal itu ikhwan dia ada adab niat. Dia ada adab niat. Yang pertama apa dia adab niat ikhwan? Janganlah kita kongsikan niat kita. Niat kerana Allah dengan benda lain. Bila mula ada perkongsian semayang ini untuk Allah Takut aku datang ke rumah Allah ni nak semayang. Tapi kebetulan lah bos aku datang aku main lah juga. Habis semayang kita. Kita dianggap hamba yang cukup tidak beradab. Cukup tak beradab. Bila kita ada niat dalam hati kita, kita kongsikan niat kita selain daripada Allah. Yang kedua pada ikhwan, sekali-kali jangan bagi selain daripada Allah masuk dalam niat kita. Bila kita boleh jaga dua benda ni, bermakna kebersihan niat itu ada. Apa saja selain daripada Allah, riak-riak lain daripada Allah. Hasad-hasad lain daripada Allah. Ujub-ujub lain daripada Allah. Kena jaga bila dia nak masuk sahaja, kita kena ada kekuatan nawai itu untuk tolak dia. Di manakah kita menyiapkan wiqayah, benteng kita? Iaitu pada rukun semayang yang pertama, niat lagi. Itu dikatakan bida tu salah. Pasal itu kita daripada awal didik anak-anak kita dengan benda ini ikhwan. Jangan didik anak-anak. Ah, apa pergi, pergi, pergi Eh, malam jemaat pergi semayang. Pasal minggu ni apa nak periksa. Di masjid baca yasin untuk budak-budak SPM. Daripada awal lagi dah kita dah bagi tahu kenapa dia kena pergi masjid kerana nak SPM. Maka dia menghadap Tuhan pun kerana tu. Ya Allah aku nak SPM. Tapi hari tak SPM, hari tak SPM lantak apilah nak semayang pun tak apa, semayang pun tak apa. Kita telah merosakkan niat dan hati dia daripada awal ya khuad. Rupanya ini, bila kita belajar sebegini, khuan baru kita tahu tanggungjawab ibu dan bapa. Bukan menyediakan pasaran sembahyang dalam bilik, dalam rumah ada aircon, dalam bilik ada aircon, sejadah yang baik, pakaian yang baik, beli jubah seorang selain untuk anak-anak, tetapi kita nak kena membimbing nawaitu anak kita. Antara hukum pekah yang ada keluasan dengan perkara yang tak dapat tidak. Kalau ini kamu tercicir, anda tengok, kalau bahagian niat ni kita tercicir, hilang keseluruhan makna ibadat. Tapi yang bahagian pekah ni kalau kita tercicir, masih tak rosak semayang kita. Masih tak rosak. Ya, kita cabut gigi darah. Darah najis. Dia turun sikit-sikit dan -sikit, semayang. Nak ludah ke nak telan? Kalau mazhab kita pegang, kalau kita telan tu sampai terasa manis darah. Oh, ah, batai. Tapi ada tak yang kata tak batai? Ada. Macam Syed si Sabit dalam fikir sunnah. Dia cerita apa? Suara sahabat perang. Tangan. Putih. Belengan darah masuk waktu semayang yang duk rehat yang duk rehat sakit bangkit semayang dengan darah duk menitik ada mazhab kata tak sah ada ada mazhab kata sah-sah begitu senang ikhwan itu bukan satu keberatan yang pentingnya kita belajar yang sah kata macam mana yang tak sah kata macam mana dan kita tahu nak adun situasi mana kita duduk itu saja tapi yang ni ni tak ada mazhab kata diterima tapi yang dalam bahagian mudah ni kita bagi susah sungguh lah ke orang ikhwan. Susah sungguh. Sampai-sampai kawan tu patut dia tak terkena wah-wah niat. Dia terkena wah-wah. Kerana kerasnya kita. Payahnya kita kepada ilmu. Yang bahagian tak dapat tidak ni. Kalau kita sembahyang tak ikut cara Nabi. Sedangkan itu syarat. Itu rukun ibadah. Ikhlas kepada Allah. as Benar hati dan mutaba'atun nabi itu adalah rukun ibadah. Dan syarat diterima ibadah apa dia? Ikhlas kepada Allah, ikut cara nabi. Itu syarat diterima. Ya subhanallah ikhwan. Tengoklah nabi ajak kita kepada kita keluasan. Ada dua sahabat, kita baca dalam bulu maram nanti kita jumpa hadis itu. Baca sanani. Syarah dia. Ada dua sahabat di padang pasir mimpi junub. Seorangnya ambil tayamum, seorangnya berguling dalam pasir. Ini Pak Bekah yang menjadi masalah kat kita ni. Tapi dua-duanya boleh semayang seorang imam, seorang makmum. Balik jumpa Nabi. Dua-dua terang. Nabi gelap. Nabi senyum. Leng, lebih leng, lain kali tak payahlah sampai berguling. Maknanya yang berguling pun tak apalah. Tapi janganlah sampai berguling. Tak ada lah teruk. Tu. Cukup Nabi kata. Kapa muka dan tangan. Begitu mudah hal itu. Tetapi tak pernah Nabi bagi tahu pada kita, riak itu menyebabkan Tuhan terima. Melainkan Nabi kata apa? Siapa terlibat dengan riak, dia terlibat dengan syirik kecil. Syirik kecil dia menanggung dosa yang besar di sisi Allah. Ya subhanallah ikhwan. Ya Itulah niat yang kita duk bincang. Membawa hati kita supaya ibadat itu duduk pada tempat ibadat semayang itu duduk pada tempat ibadat, hati kita tunduk pada Allah, dan kita beradab dengan Allah Ta'ala, maka niat kita itu sebagai pemulaan kepada salat. Dengan niat itulah kita berdiri pada Allah. Berdiri seorang hamba yang mencari mardatillah. Macam mana kita nak berdiri menghadap Allah Ta'ala? Kita berdiri dengan peradaban berdiri. Kita berdiri dengan qiyam kita pada Allah Ta'ala. Qiyam ma'al qudrah. Kita berdiri dengan kemampuan kita, ikhwan. Kita berdiri ikut tulang, tegakkan tulang kita. Tak boleh nak sandak ke dinding. Boleh tengok peka. Nak sandak ke dinding boleh. Nak pakai tongkat. Nak pakai tongkat boleh. Kalau ada orang nak tolong apa? Tahan kita. Pun boleh. Nak duduk atas kerusi. Boleh bila hilang kemampuan. Atas kerusi pun tak boleh duduk. Takut pening. Boleh sembayang kita iringkan rusuk kita ke kanan. Bila kita nak rokok, kita duduk balik, kita rokok. Nak sujud, kita sujud balik. Tapi kita tidur balik sebagai tanda berdiri. Tak boleh lagu tu. Tak boleh terlentang. Unjuk kaki ke arah kiblat, tinggikan sikit kepala. Tak boleh. Pakai kepala, pakai kepala saja. Berdiri straight, rokok sikit. Bismillahirrahmanirrahim. Sujud, turun. Kepala pun tak boleh jam apa dia jam pakai tu macam Yusni Jaafar pakai tetelan batang dari batang jagung baru balik mi itu <gulis> jantan mana no, panggil aku tengah malam aku lah pasal apa tetelan batang jagung batang jagung aku tetelah tetelan main ya cik ben ah eh? cik ben punya isteri eh? Tak selesai cek benang. lah. Ibrahim pendek kan jadi cek burn. Tak, cuba semak baliklah dalam setinggan. Bukan Bukhari setinggan. <tong> Tapi ni tak boleh dah. Semayang juga. Pada kelopak mata. Jigil berdiri. Kecil sikit. Rokok. Buka balik nak tidal. Sujud pejam. Antara dua sujud buka sikit. Pejam balik sujud. Boleh. Tapi ha semayang diri ke? hang semayang duduk ke, hang semayang mengiring ke, hang semayang terlentang ke, hang semayang dengan kepala ke, engkau semayang dengan kelopak mata kah? kalau engkau semayang terlibat dengan syirik kecil, Allah tak terima semayang kau. Maknanya ikhwan, ini lebih besar. Kita berdiri dengan peradaban, ikhwan. Peradaban niat tadi. Dan bila kita berdiri menghadap Tuhan, dia melibatkan apa? Dia melibatkan uniform kita, pakaian kita. Pakaian apa kita nak pakai menghadap Allah Ta'ala? Pakaian seorang hamba yang rendah depan Tuhan. Pasal itu pakaian yang paling terbaik kita menghadap Allah Ta'ala adalah apa yang kekasih Allah pakai. Yang itu paling terbaik. Allah suka kita semayang macam kekasih dia. Allah suka kita pakai macam pakaian kekasih dia. Dan kalau kita tak mampu, kita pakailah apa pakaian yang menunjukkan tahiyat ni kita pada Allah. Hormat. Tunduk kerun pada Allah. Dan semayang bila kita berdiri dia melibatkan apa ikhwan? Dia melibatkan ubudiah kita pada Allah. Kesemua itu kita kena tajalikan dalam bentuk qiyam. Dan barulah kita Allahu Akbar. Dan bila kita Allahu Akbar, apakah peradaban dia ikhwan? Sebab kita nak bagi adpa dengan makna semayang tadi ni. InsyaAllah, panjang umur, sihat badan pada siri yang akan datang pada next week kita akan tengok temu janji kita iaitu bagaimana kita nak takbiratul ratul ihram kesemua maklumat ini kita simpan ikhwan nanti bila kita berhadapan dengan anak-anak kita kita ciptalah bahasa sendiri di atas maklumat ini tak payahlah sampai sejam duduk depan anak-anak macam saya bercakap ni maka antum dah faham apa saya kata maka antum jangan pakai lafaz saya pakai lapas sendiri tapi makna itu tak lari daripada maksud ilmu pakai lapas sendiri untuk terang pada anak-anak anak-anak kena sembahyang dengan penuh panduan dan dia kena tahu di manakah permulaan masuk pada sembahyang pada niat kita apa yang kita nak kena niat betulkan nawa itu kita supaya sembahyang itu menjadi lillahi taala insyaallah ikhwan semoga Allah merahmati kita kita berjumpa lagi pada Uh, minggu yang akan datang wa ila liqa hayakumullah barakallahu fikum uh, cuma besok ikhwan uh, kelas uh, duha kita uh, kita cuti uh, kita bawa ke pada minggu akan datang insyaallah uh, besok kita cuti insyaallah subhanakallahumma wa bihamdika